sebelum ini kedua-dua tabung tersebut mempunyai peruntukan yang berbeza. Dan juga saya mohon ya, penjelasan daripada pihak Yang Berhormat Menteri tentang apakah penyakit-penyakit kronik yang diliputi atau di cover dengan JANE di bawah tabung bantuan perubatan ini. Sekian, terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Lipis di atas soalan yang dikemukakan. Izinkan saya menjawab persoalan yang dibangkitkan dengan menyatakan bahawa Yang Berhormat, sebenarnya untuk pesakit-pesakit kronik yang memerlukan rawatan dengan kadar segera, seperti yang saya nyatakan pada jawapan awal tadi, bahawa kementerian hanya memerlukan persetujuan secara lisan ya, daripada pihak tabung untuk meluluskan apa-apa saja bentuk rawatan yang memerlukan atau yang diperlukan secara immediate ya, atau secara segera. Untuk pengetahuan Yang Berhormat, kes-kes yang diberikan kelulusan secara lisan tabung bantuan perubatan daripada Januari hingga September tahun ini adalah sebanyak 64 kes ya, yang telah diberikan kelulusan secara lisan, Yang Berhormat. Oleh daripada itu, pada masa yang sama saya ingin menyatakan bahawa permohonan untuk tabung bantuan perubatan, terutama sekali untuk pesakit kronik, tidaklah rumit ya. Ia hanya memerlukan kelulusan secara lisan dan prosedur itu boleh diteruskan. Jadi bagi menjawab persoalan yang dibangkitkan mengenai kes-kes ya, di bawah tabung bantuan perubatan, saya ingin menyatakan di sini bahawa pada tahun 2012 sebanyak lebih kurang 703 kes ataupun bersamaan dengan 21.55% kes telah diselesaikan dalam tempoh 1 hingga 7 hari, dan sebanyak 1,940 kes ya, di bawah tabung bantuan perubatan, itu bersamaan dengan 59.45 kes telah dapat diselesaikan selama di antara 8 hingga 14 hari, dan hanya lebih kurang 620 kes yang bersamaan dengan 19% yang melibatkan kes-kes yang diluluskan yang memerlukan tempoh 14 hari untuk lebih daripada 14 hari untuk kelulusan ya. Jadi banyak kes yang telah dapat diselesaikan dalam tempoh jangka masa 8 hingga 14 hari. Jadi ahli Yang Berhormat juga telah bertanya mengenai apakah jenis-jenis kes ataupun sakit ya, penyakit yang diberikan bantuan di bawah tabung ini. Saya ingin menyatakan di sini bahawa antara penyakit-penyakit yang diberikan bantuan adalah thalassemia dan bone and joint disorder dengan izin, gangguan pendengaran, endocrine eye disorder atau gangguan kepada penglihatan, termasuklah kes-kes seperti glaucoma, cornea opacities dengan izin, dan seterusnya penyakit yang berkaitan dengan penyakit jantung, immune disorder dengan izin, dan juga masalah gangguan kepada sistem respiratory ataupun pernafasan ya. Itu antara kes-kes yang penyakit yang boleh diberikan bantuan di bawah tabung ini. Terima kasih Datuk Yang Di-Pertua. Di-Pertua, saya mempunyai soalannya, soalan berkenaan tabung bantuan perubatan yang telah dijawab pada 11 Oktober berkenaan peruntukan dan baki peruntukan dalam tabung. Dan saya amat terkejut di mana jawapan yang saya terima pada 11 Oktober. Nyatakan Tuan Sri Yang Di-Pertua, pada tahun 2010 nampaknya bakinya diperuntukkan 51 juta, bakinya 18 juta. Tahun 2011 peruntukan 48 juta, bakinya 4.95 juta, lebih kurang 10%. Dan tolong setelah bulan Ogos ya, diperuntukkan kumulatif, peruntukan kumulatif 35 juta dan bakinya 26.93 juta. Itu bakinya lebih 76.9% dalam tabung ini. Tapi Tuan Sri Yang Di-Pertua, kita setiap hari terlalu kerap kita tengok dalam surat khabar di mana orang ramai meminta derma, memerlukan bantuan untuk rawatan perutai mereka. Jadi ya, hak
Hakikatnya, apabila tabung ini masih mempunyai begitu banyak baki, baki dalam tabung ini menunjukkan bahwa orang ramai tidak mendapat faedah yang sewajarnya, bantuan yang sewajarnya tabung ini. Dan saya memohon agar pihak kementerian dan juga Kementerian Pembangunan Watin tetap bekerjasama, sebab saya ada kes tension yang dipertua. Saya ada borang di sini ya, permohonan tabung bantuan perubatan. Saya ada kes di mana sebuah keluarga mempunyai dua orang anak. Seorang anak menerima rawatan dari daripada hospital Selayang sejak berumur 5 bulan hingga sekarang berumur 6 tahun, dan seorang 7 minggu hingga sekarang berumur 1 tahun. Langsung tidak dimaklumkan kewujudan tabung bantuan perubatan ini. Dan mereka adalah pesakit, pesakit glaukoma yang apabila saya lihat orang ini amat jelas mereka adalah layak. Tapi saya rasa perlu adalah, saya tahu memang mungkin doktor beban kerja, pegawai pegawai sosial juga ada beban kerja. Tapi kalau memang benar-benar prihatin membantu, mereka patut dimaklumkan, diberi bantuan. Dimaklum, saya tak tahu sehingga sekarang baru saya dah bulan 5 apabila pesakit ini dirujuk oleh Persatuan Glaukoma kepada saya. Saya kata sebanyak masa ini hospital tak maklumkan, dia tak tahu langsunglah tabung ini. Jadi apa maknanya kalau ada peruntukan banyak untuk tabung tapi tidak digunakan untuk membantu? Jadi saya pohon tindakan proaktif diambil dalam situasi sedemikian. Terima kasih Tan Sri Yang Dipertua. Terima kasih Yang Berhormat di atas soalan tambahan ya. Walaupun dalam keadaan emosi, namun saya insyaAllah saya cuba untuk menjawab beberapa persoalan yang telah dibangkitkan. Ini penting untuk Timbalan Menteri. Kalau Timbalan Menteri lawat keluarga ini, baru yang berhormat saya faham, saya akan menjawab persoalan yang dikemukakan oleh Yang Berhormat. Sebulan dua minggu. Tan Sri Yang Dipertua. Sejak tahun 2005 hinggalah 2012, sejumlah 172 juta peruntukan telah disalurkan di bawah tabung bantuan perubatan. Dan setakat ini Tan Sri Yang Dipertua, seramai 20,624 pesakit yang telah mendapat manfaat daripada tabung ini. Adalah tidak benar tabung ini tidak digunakan untuk membantu pesakit-pesakit yang kurang mampu. Ahli Yang Berhormat, ada perkara yang boleh dipolitikkan dan ada perkara yang tidak boleh dari Menteri Keuangan. Ahli Yang Berhormat ingin memperjuangkan keluarga ini, bolehlah merujuk kes ini kepada Kementerian Kesehatan. Sekarang merujuk lagi, bukankah ini Dewan Rakyat? Boleh kita rujukkan masalah rakyat. Terima kasih. Terima kasih. Ini untuk orang yang miskin, tak ada tanah, tak mau beri. Tapi semua kerana politikan negeri ini, mungkin mertajam, mungkin mertajam. Yang Berhormat, mungkin mertajam. Ini sisi soal Jawa. Mungkin Menteri kata tadi emosional, bukan dalam arti kata negatif. Mungkin ada Yang Berhormat Batu Gajah passionate. Gitu. Jadi tak apalah. Itu pertanyaan yang betul. Jadi yang Menteri Bekerja ini pun dia juga passionate, maka itu dia menjawab dengan cara beliau menjawab. Tansi, sila Menteri kalau ada saya izin jawaban. Izinkan saya satu lagi soalan, Tan Sri. Tan Sri, please. Tan Sri, on tabung perubatan. Please. Tan Sri. Cukup. I promise. Yang Berhormat Doktor, cukup. My question is very relevant. Pendek. Tan Sri, saya tahu di mana silapnya, Tan Sri. Saya tahu di mana silapnya, saya nak buat cadangan. Okay, saya benarkan lagi oleh karena wanita. Dan kalau ramai lagi wanita,
Terima kasih. Kalau orang main lagi aduan wanita macam serupa ini, keluar lah kita. Tansi, saya jadi ketua-ketua parti harus pertimbangkan di masa-masa akan datang untuk mencalonkan wanita yang tidak terlampau banyak cerita. Tak banyak. Dan jangan terlampau banyak. Gini Tansi, terima kasih Tansi. Terima kasih Timbalan Menteri. Saya ingin apa yang dikatakan oleh Batu Gajah itu mengenai bagaimana kes-kes begini yang didiagnosanya di hospital. Tetapi hospital telah overlook, tidak melihat bahawa mereka ini perlu bantuan. Di hospital kita ada jabatan pekerja sosial, jabatan kebajikan masyarakat. Sepatutnya bila doktor sudah mengambil satu sejarah yang panjang mengenai pesakit ini, dia tahu latar belakang pesakit. Kenapa tidak perkara ini boleh diselesaikan di peringkat hospital, tak perlu datang kepada YB-YB. Ya, dan dengan ini cara ini, mekanisme ini, maka kita cut, apa orang kata, masa itu dipendekkan. Saya nampak tidak ada hubungan yang baik ataupun tidak ada penyelarasan di antara kaki tangan hospital, doktor terutamanya, dengan pegawai sosial. Ya, by right, apabila sudah didiagnosi, kita tahu latar belakang dia. So, dengan semudahnya, doktor boleh terus kata refer social worker, please take, and nurse, jururawat akan panggil social worker dan terus hubung dan terus boleh menguruskan perubatan. Ya, apa ni, tabung perubatan. Ini cadangan saya, kerana saya ingat inilah, ramai doktor yang muda, Tan Sri, tidak mengetahui tentang apa-apa yang ada. Saya Yang Menghormat Kota Raja, di atas cadangan, di atas mesti maklumkan berkenaan kewujudan tabung ini. Tak ada masalah. Semua menteri jawab dulu Yang Menghormat. Saya bantu, sila. Tapi doktor mesti Tan Sri yang dipertua izinkan saya menjawab serta mengucapkan terima kasih kepada Yang Berhormat Kota Raja di atas cadangan beliau dan juga di atas teguran kepada Kementerian Kesihatan. Sesungguhnya kami kementerian yang mengalu-alukan ya segala bentuk teguran dan juga cadangan yang akan membantu untuk kita menaikkan perkhidmatan, ya, menaikkan perkhidmatan di peringkat kementerian sendiri. Untuk pengetahuan ahli yang berhormat, seperti yang ahli yang berhormat ketahui, ada beberapa perkara yang tidak diboleh dibiayai di bawah tabung ini, termasuklah isu-isu kebajikan. Kita hanya menghadkan bantuan tabung perubatan, bantuan tabung ini kepada kes-kes yang melibatkan rawatan, ya, yang tidak boleh diperolehi di peringkat hospital-hospital kerajaan, tapi ditawarkan oleh hospital swasta contohnya. Pada tahun ini, ahli yang berhormat, saya suka ingin berkongsi di Dewan Yang Mulia ini bahawa kementerian juga telah meluluskan prosedur yang tidak available, ya, atau tidak didapati di hospital-hospital kerajaan tapi ditawarkan di hospital swasta, contohnya Hospital Beacon, ya, Cyberknife, penggunaan Cyberknife, ya, kepada seorang pesakit telah diluluskan di peringkat kementerian, ya. Jadi kita sebenarnya prihatin dengan masalah yang dihadapi oleh pesakit-pesakit, dan sekiranya perkhidmatan itu tidak didapati di hospital kerajaan dan terdapat di hospital swasta ataupun hospital luar negara contohnya, pihak kementerian melalui tabung ini bersedia untuk membiayai pesakit tersebut. Jadi kita kena pastikan bahawa maklumat yang betul kita sampaikan kepada rakyat. Ya, kita tabung ini hanya menghadkan pengkhususan bantuan kepada bentuk rawatan, pembedahan dan peralatan perubatan, tidak termasuk kebajikan pesakit. Kebajikan pesakit bolehlah dirujuk kepada agensi-agensi kerajaan yang lain. Itu yang saya ingin penjelaskan di sini. Terima kasih, Tan Sri.